Terima kasih kepada rakan-rakan semua. Saya mengharapkan apa yang kita buat ni, mudah-mudahan untuk tahun depan kita teruskan juga lah. Cuma hari ni cuma saya minta lah, kalau boleh kita support lah kawan-kawan kita yang dekat luar tu yang susah. Cuma saya mengharapkan lah kalau boleh hari ni kalau siapa dapat bantu sedikit sebanyak untuk kawan-kawan kita yang tidak dapat hadir di sini, yang susah. So mengharapkan lah apa ni, kepada kawan-kawan itu je lah ucapan saya. So, terima kasih banyak atas sokongan kawan-kawan semua.